channel. Okay, so hari ni Syah nak bagi tutorial dekat korang cara nak buat notification Android to iPhone. Okay, dekat sini kita perlukan one application. Application tu bernama Flow50. Okay, aplikasi ni tak ada dekat Play Store or App Store. Dia dalam bentuk link ya. Kalau korang nak download boleh cek dekat dash video ni. And kita tunjuk dulu notification Syah. Tu kalau korang just tengok lah. Okay, so notification Syah pun baru macam Android macam tu lah. Kalau korang nampak macam iPhone tu sebab Syah guna tema iPhone. Tema dari phone ni lah yang ni Syah guna. But korang kalau nak jadikan iPhone phone korang ikut je tutorial ni. And pertama korang just tekan link ataupun download link korang dari link yang Syah dah lekatkan dekat description. Sorry lah kalau Syah tak confident nak buat video ni. Okay, link ni dari Bang Yud. Saya kredit dari Bang Yud. Okay, so tekan aja link tu, kita download. Okay, dekat sini kalau dekat phone Syah dia akan terus mula dekat macam ni. So kita just download ataupun buat turun. Okay, kalau korang tengok ni ya, tengah dimuat turun. So nanti kalau dah siap Syah akan bagi tahu dekat korang. Okay guys, so ni setengah je lagi, sikit je lagi dah nak download dah. And kita just tunggu je. Kalau korang tak sabar, korang skip je. Tapi Syah rasa tak lama lah ni. Tengok je. Okay, so kita download je ya. Dan kita tunggu. Okay, aplikasi ni dah terpasang dekat phone Syah. Ya. Okay, kita tekan aplikasi tu. Ni. Ya. Ni. Okay, kita tekan aplikasi tu. Okay, dekat sini kita on kan semua ya. Kalender kita on, telefon kita on, storage kita on. Storage tu kalau korang tak tahu, korang search lah kat Google ya. Okay, kamera pun kita on. And kita tekan teruskan. Okay, jangan tekan batal pula. Okay, kita tekan teruskan. And kalau dia terkeluar, korang tekan balik. Okay, and tadi kan kalau korang baca ada tulisan aplikasi ini lama untuk Android lama je. Tapi kita buat aje lah. And sekarang kita benarkan aplikasi pemaparan di atas aplikasi lain. Okay, kalau korang tengok tampilan awal dia sini. Kita tunggu ya. And kita tekan next. Kita accept. Kalau korang nampak yang paling panjang ni, Syah malah nak baca. Kalau korang rajin nak baca, bacalah. Okay, kita accept je. Okay, dekat sini kita pilih yang Flow TV ni. Flow TV ya. Kita on kan. Kalau tu macam ada amaran macam ni, korang terima je. Okay, sekarang kita keluar dulu. And korang tekan okay, let's start ni ya. Ni. And dekat sini kalau korang tengok, korang kena on kan lock screen. Korang on kan heads up, korang on and quick replay korang on kan.
Okey, sekarang korang pergi dekat notification. Korang pilih Dams ataupun tema. Korang pilih iOS launcher ataupun dekat sini iOS 11. Okay, iOS 11. Kalau ni dah siap dah. And dekat sini kalau korang nak contoh je macam ni, korang just tekan yang ni. Macam ni lah dia. Okay, macam ni iPhone punya kan notification dia. Jadi korang tekan ikut tutorial Syah tadi. And sampai sini je lah tutorial kita. Kalau korang ada tutorial lain, korang boleh request dekat komen. Okay, bye bye. Assalamualaikum, semoga tutorial ni bermanfaat dekat korang. Bye.